Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, saya tunjukkan lumen animasi tu nak untuk menunjukkan pergerakan kita gerakkan kereta lah menggunakan efek antaranya lah efek mass and then satu lagi menggunakan advance move. Moving advance move. So ada ketikanya kita guna dua dua teknik efek ni lah. Okey, saya first kita akan masukkan kereta dulu. Okey, masukkan kereta dulu. Masukkan kita pergi tepi ni. Okey, ambil objek. Okey. Kita tekan transport dan tekan pada select objek. Okey. So pilihlah kereta yang mana yang awak minat. Saya first nak masuk. Nah, ni cars. So, saya nak ambil SUV ni, ambil dulu SUV. Okey, saya letakkan sini. Okey, you all boleh tukar color Boleh tukar warna apa, biru ke merah ke. So boleh tukarlah. Tu saya tukar warna biru. Tengok dia menghadap ke sana. So kita rotatekan dia. Kita rotatekan dia pusing. Okey, kalau tak nampak, kita pergi hujung sikit. Okey. Alright, kita rotatekan dia. Betul-betul tegak. 180. Okey. Then kalau kita nak movekan dia lagi sikit ke belakang. Okey. Okay, that's nice. Okay, duduk situ. And then kita buat lagi ujung satu lagi. Okay, daripada tepi sini. So, kita ambil lagi mungkin kita ambil car lah. Okay, kita ambil kereta ni. Okay. Saya nak warna maybe kuning lah. Atau kuning. So, rotatekan dia. Kalau nak rotate, make sure kita cari titik ni, baru kita rotatekan. Okay. Alright. Sama juga. Kita belakangkan sikit. Okay, ambil move, belakangkan sikit. Okay. Alright, macam itu. Okay. Alright, so dah settle tu, kita pergi kepada nak buat animation. Hari tu kita tekan foto adalah sebab kita nak render JPEG. Tapi kalau kita nak buat animation, kita kena buat movie. Kita tekan yang bawah ada ni, movie. Okay. So first saya set up dulu. Okay. Tekan movie ni. Okey, dan kita tekan record. So ini paparan untuk merekod awak punya movie lah. So kita kena settingkan dia punya pandangan. Sama ada you nak naikkan, tinggikan. Ni boleh pakai kamera up and down lah. Nak zoom sikit, saya nak zoom sikit. Saya nak buat mendata macam ni. Maksudnya dari sini. Okay. Dia akan pergi ke sana. Sini. Macam tu. Okay. So nanti saya nak setkan movie tu bergerak macam tu. Okay. Okay. So kita masa nak buat movie, kita kena dah ada dalam fikiran kita ataupun kita draft lah macam mana pergerakan awak punya animasi tu nak bergerak. So first saya nak tadi dia gerak dari ujung kanan ke kiri. So saya dari sini saya kena snap. Satu. Okay, kita gerak ke sini. Okay, saya nak betul-betul tepat sini. Okay, kita snap. Okey, kemudian kita masuk ke dalam. Okey.
tengah sini lah. Okay. Alright. So, kita dah ada 3 frame kat sini. 3 frame. 8 saat. Saya rasa tak cukup. Kita naikkan dia. Kita buat 15. 15 saat. Okay. Okay, 15 saat. Alright. Try kita okay, gerakkan dia. Ya, kita tanda retik. Okey, try kita mainkan. Okey, dah kau main sini. Ini baru kita tetapkan pergerakan scene eh. Belum lagi kita gerakkan kereta tu lagi. Ni baru kita tetapkan cameraman tu okey nak gerak sini ke sini. Okey, kemudian gerak ke depan. Kita belum gerakkan lagi pelakon-pelakon. So pelakon-pelakon tu dah kereta tadi tu. Okey. So kita dah tetapkan ni. First kita tetapkan ni dululah. Okey, next. Kita dah settle dah. Okey, kemudian kita nak edit kereta tadi tu kan. Okey, kalau you all nampak kereta tadi ada 3 eh. Satu dua kat luar, satu tu kat dalam. Satu kat dalam dalam Porsche tu, saya nak nanti first kereta yang kat luar ni gerak, ya, eh, gerak dua hala. Yang kereta kat dalam tu dalam Porsche tu nak gerak keluar daripada Porsche ke jalan. So dia ada dua guna dua teknik apa nama efek. Okey, yang kereta di luar ni, okey kita tunjuk dulu. Kereta di luar ni kita pakai ya, eh, ambil add effect. Okey, kat sini banyak banyak effect. Kalau tak jumpa eh kelas, kat sini awak nampak ada sun shadow ni, bukan yang ini. Bukan yang ini, sebelah dia, scene and animation. Okey, untuk pergerakan dua hala ataupun kita kena gerakkan ramai benda, ramai ramai objek, contohnya banyak objek, ramai objek lah, banyak objek, contohnya awak nak gerakkan orang dan kereta ke, kereta yang banyak ke, orang yang banyak ke, yang banyak lebih daripada satu, awak kena pakai mass move. Tapi kalau advanced move ni, kalau move ni je macam just move ke depan je, daripada belakang ke depan. Kalau advanced move ni, kita boleh movekan dia, kita boleh aturkan dia. Jalan tegak, lepas tu belok. Ada teknik dia lah. Okay. First, kita nak gerakkan kereta yang kat depan jalan tadi tu. So, kita pakai mass move. Okay, mass move ni. Kita dah ada kat sini, kita tekan edit. Okay, dia akan keluar paparan ni, macam ni lah. Kat sini kita boleh kita boleh ubah kita punya pergerakan kamera, sebab tadi kita dah setting dah. So awak mudahkan kerja awak macam mana nak nampak semua. Okey. Macam tu. Tak pulanglah. Kalau mata awak dah nampak tak ada hal. Okey. So nampak ada titik tadi tu ni. Ini adalah titik permulaan. Ya, titik permulaan. So tarik titik ni, tekan titik ni, pointkan satu ke tengah-tengah. Kau tarik sampai hujung. Okey. Okey. Tarik sampai hujung. Okey. Tak kena. Okey. Okey, kat sini kita boleh buka width dia. Width tu kelebaran. Kalau kita tak buka lebar dia, kereta yang nak gerakkan tu dia tak akan kena, dia tak akan gerak. So kita kena lebarkan dia. Lebar sampai kereta yang kita nak gerakkan tu kena. Kalau kelebaran kurang, dia akan membuatkan kereta yang pada pas tu tak boleh bergerak eh. So pastikan kelebaran betul-betul sesuai dan masuk dalam kereta tu dalam pas tu. Kalau tak nanti dia tak bergerak. So okey, kelebaran dah okey. Okey, kalau ini
Kalau kita letak ada orang, orang ni akan bergerak sekali. Kalau kita tak nak orang tu bergerak, ataupun objek-objek yang kita letak macam bench ke apa kat tepi ni bergerak, so kita pangkahkan. Kita nak kereta je yang bergerak. Okey, yang ini menunjukkan arah. Okey, kalau macam ni, so one way. Ni one way juga tapi dia apa, lawan arus. Saya nak yang, okey, dua hal macam ni lah. Okey, yang ni menunjukkan speed eh. Kalau tadi speed macam ni kurang, dia akan macam siput lah dia gerak. Terlampau lambat. So, kita agak-agak, kita boleh try error lah. So, kita boleh tekan ni. Ada ke kulit path. So, boleh kita mainkan. Okay. So, tu kalau you tambah lagi kelajuan dia, dia lagi laju lah. Macam tu. Okey, so saya nak buat dia tak terlampau laju sangat. Okey, terpulanglah kalau you nak buat laju, terpulang. Itu kesesuaian untuk animasi awak-awak nak macam mana. Okey. Alright. Saya nak setupkan macam tu. Okey, so kalau dah okey awak punya pergerakan kereta, okay, so tandakan, right. Okay, so dah set kat sini. Cuma kita testkan dia. Nampak tak? Scene tu bergerak, kereta pun bergerak. Macam tu. Okay.